kita ke perkembangan dari Sarawak. Antara tumpuan hari ini, bangunan blok Mill Hill Sekolah Menengah Kebangsaan St. Joseph Kuching berusia 139 tahun yang dibayar pulih dibuka semula hari ini. Perincian lanjut bersama Bu Mawin. Silakan. Ya, terima kasih Alif. Bangunan Blok Mill Hill Sekolah Menengah Kebangsaan St. Joseph Kuching berusia 139 tahun yang dibaik pulih selepas mengalami beberapa kerosakan dibuka semula hari ini. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Jori Tun memberitahu blok bersejarah itu dibina pada tahun 1886 sebagai bangunan kayu dua tingkat sebelum bertukar wajah menjadi bangunan bata tingkat pada tahun 1895. Datuk Patinggi Abang Johari menjelaskan pada tempo berkenaan bangunan itu dikatakan sebagai bangunan terbesar di Sarawak yang dikagumi dengan sejarah, identiti dan warisan yang dibanggakan. Beliau turut menghargai usaha kolektif pelbagai pihak dalam kerja-kerja baik pulih bangunan blok sekolah terbabit yang menelan kos kira-kira 5.7 juta ringgit. Dalam pada itu, beliau juga menekankan SMK St. Joseph seperti sekolah mubalik lain di Sarawak yang mencerminkan keupayaan untuk menghargai dan meraihkan perbezaan dalam keunikan serta cara hidup sebagai rakyat Sarawak. Ketua Menteri memberitahu demikian menerusi teks ucapan yang disampaikan oleh Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Dr. Sim Kuihian di Kuching. Sebuah syarikat penerbangan swasta dari Singapura bercadang melebarkan sayap penerbangannya ke Miri awal tahun depan. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Lee Kim Shin, Scoot Tiger Air Sendirian Berhad buat masa ini hanya menyambungkan Singapura dan Kuching dengan jumlah penerbangan tiga kali seminggu dan akan menambah penerbangannya ke utara Sarawak selepas melihat perkembangan semasa. Menurut Datuli, sudah tiba masanya syarikat-syarikat penerbangan mula beroperasi ke bandar-bandar utama di Sarawak. Katanya ia bagi memulihkan sektor penerbangan yang mengalami kemerosotan pengunjung dari Singapura sepanjang tahun lepas dengan hanya mencatatkan seramai 7,363 pengunjung sahaja. Namun beliau percaya jumlah pengunjung akan meningkat secara perlahan selepas pandemik COVID-19 bertambah baik dan jumlah vaksinasi dewasa mencecah lebih 91%. Datuk Lee menjelaskan perkara ini dalam satu kenyataan media di Kuching. Sebanyak 11 barangan terkawal dikuatkuasakan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri hal ehwal pengguna cawangan miri di bawah skim harga maksimum musim perayaan bersempena di Pavali yang bermula semalam sehingga 7 November nanti. Ketua cawangannya Jo Azmi Jamil bagaimanapun memberitahu harga barang terkawal tersebut hanya dikuatkuasakan di Bandaraya Miri. Joasmi Asmi berkata antara barangan tersebut termasuk ayam hidup, ayam standar, telur ayam, daging kambing biri-biri import bertulang, tomato, cili merah, kelapa biji dan kelapa parut. Beliau menambah pihaknya telah menjalankan pemeriksaan ke atas bekalan dan harga sempena pelaksanaan skim tersebut di beberapa premis perniagaan di sekitar Miri. Johasmie dalam kenyataan media juga memaklumkan hasil pemeriksaan di salah sebuah pasar raya di Pujut Miri semalam mendapati kesemua barangan kawalan dijual pada harga yang ditetapkan selain dijual pada harga lebih murah dan bekalan barangan mencukupi. Beliau dalam pada itu menasihati peniaga agar sentiasa mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditetapkan, sekiranya gagal tindakan undang-undang akan diambil. Orang ramai boleh membuat aduan ke pejabat KPDNHP Cawangan Miri di talian 085412862 atau laman sesawang eaduan.kpdnhp.gov.my. Warga kerja Radio Televisyen Malaysia Miri diseru terus mengekalkan momentum kerja yang cemerlang untuk penganjuran program dan aktiviti jabatan. Pengurus stesen RTM Miri, Lydia Payarinyut, memberitahu kerja yang cemerlang dan lancar oleh warga kerja RTM termasuk di Miri selama ini merupakan hasil kerjasama selain komitmen tinggi menerusi kerja berpasukan. Lydia Paya menjelaskan meskipun negara dilanda pandemik COVID-19 sejak hampir dua tahun lalu, namun amanah dan tanggungjawab warga RTM terhadap program dan aktiviti dilaksanakan dengan baik. Beliau berucap merasmikan Majlis Sekalung Budi Anjuran Kelab Sosial Miri FM di Miri. Lydia juga berharap semua warga kerja RTM Miri meneruskan semangat dedikasi dan cemerlang dalam budaya kerja untuk manfaat jabatan dan masyarakat. Majlis Ringkas yang meraihkan warga kerja RTM Miri yang telah bertungkus lumus terlibat dalam berbagai program jabatan di Miri turut diserikan dengan aktiviti cabutan bertuah dan persembahan oleh artis-artis jemputan, showcase gemar legenda Miri FM seperti klon A. Ramli, klon Ramli Sarip serta Ayai Ilusi. Kesatuan Guru Sarawak STU meminta Kementerian Pendidikan Malaysia KPM memberi perhatian untuk pembangunan pendidikan secara digital dalam pembentangan bajet 2022 dengan lebih terperinci. Presiden STU, Adam Prakash Abdullah berkata, "Ini kerana sejak pandemik COVID-19 melanda, ia banyak memberi impak terhadap dunia pekerjaan dan pembelajaran. Sekaligus kemahiran digital amat diperlukan oleh semua pihak termasuk para guru dan pelajar." Kesatuan Guru Sarawak sebenarnya mengharapkan ada sesuatu pengumuman yang khusus tentang peningkatan kemahiran pendidikan digital dalam pembinaan bajet tersebut. Namun ianya tidak disebut secara khusus dan kita berharap adalah perhatian yang akan diberi terhadap pembangunan dan latihan pengajaran dan pelajaran secara digital dalam bajet yang telah diumumkan. Beliau berkata demikian kepada RTM di Kuching. Dalam pada itu beliau juga merasa amat terharu dan berterima kasih kepada Kerajaan Persekutuan atas insentif khas alat bantuan mengajar secara sekali bayar sebanyak RM100 kepada guru sekolah di bawah KPM. Katanya ini jelas membuktikan keprihatinan pihak kerajaan dalam menghargai jasa guru yang menyediakan bahan mengajar tambahan kepada murid-murid semasa tempoh pandemik COVID-19 termasuk bantuan awal persekolahan sebanyak RM150 yang diberikan kepada pelajar sekolah bagi meringankan beban ibu bapa untuk menanggung kos persekolahan anak-anak mereka kelak. Jumaat lepas Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz dalam pembentangan bajet 2022 di Dewan Rakyat mengumumkan peruntungan akan berjumlah 52.6 bilion ringgit kepada KPM. Temasha Sukan Borneo akan kembali tahun hadapan selepas penantian 12 tahun acara itu tidak berlangsung. Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Negeri, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Amzah berkata, penganjuran acara itu juga mendapat respon positif daripada Sabah, sekaligus ia akan diadakan secara bergilir pada tahun seterusnya. Menurut Datu Sri Abdul Karim beberapa perancangan dibuat dengan pihak negeri di bawah bayu untuk mengadakan acara sukan tersebut dengan menitik beratkan faktor fasiliti yang terdapat di kedua-dua negeri itu. But then uh, Sabah is very keen on it and I'm very very sure nations like Brunei, uh, Indonesia they would be looking forward to to participating in the the Borneo Games. Tambahnya beberapa negeri dari semenanjung serta negara jiran yang lain seperti Singapura dan Filipina akan dipelawa untuk mengambil bahagian dalam beberapa acara sukan yang akan ditetapkan kelak. Menurut beliau, Brunei menjadi tuan rumah sukan Borneo pada tahun 1954 di mana Sabah, Sarawak dan Brunei secara bergile-gile menganjurkan temasha sukan tersebut. Sukan Borneo yang bersejarah itu bukan hanya menampilkan negara-negara di Kepulauan Borneo, malah turut disertai Semenanjung, Filipina dan Papua New Guinea. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan logo Spot Sarawak di pusat akuatik Pandalela Rinong di Kuching. Pada majlis itu, Datuk Seri Abdul Karim turut menyaksikan sesi menandatangani Memorandum Persefahaman MOU antara Perbadanan Sukan Sarawak yang diwakili oleh Ketua Pegawai Eksekutif Dr. Ong Kong Sui dan Naib Chancellor Universiti Malaysia Sarawak Prof. Datuk Dr. Muhammad Kadim Soaidi. MOU tersebut adalah bagi menjalin kerjasama dalam bidang industri sukan di Sarawak selain memudahkan laluan pendidikan kepada atlet-atlet program pembangunan Sarawak melanjutkan pelajaran ke peringkat tinggi. Baik saudara sekian perkembangan berita dari Sarawak kita kembali bersama Alif di Angkasa Puri silakan Alif. Baik terima kasih Bu Mawin.